بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما وارزقني فهما Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Qasim pada pagi ini semuanya sihat? Ha, Kak Zah sudah bersama dengan kita pada pagi ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yeah. Apa khabar Kak Zah? Hari-hari nampak ustazah tak bosan ke? <gifat> Hari-hari dia dia akan menjadi uh, penonton pertama yang akan masuk ke setiap FB live saya. Mana mana masjid. Masya-Allah tabarakallah ya Kak Zat terima kasih di atas sokongan yang padu. Ya, yeah. tanpa anda siapalah saya. Cik ini dah macam dah ambil wort <gifat> sangat. Okay. Masya-Allah Kak Zat bagi saya bagi saya apa ni? love warna biru oh ikut sama tudung saya ya okey terima kasih Kak Za kessaalah warahmatullah insyaallah tabarakallah Mudah mudah-mudahan ya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesihatan kepada Kak Za agar uh, dapat terus ya uh, menuntut ilmu mudah-mudahan setiap apa yang Kak Za pelajari uh, mendapat uh, manfaat dan dapat diamalkan Ya, Zahira juga bersama dengan kita pada pagi ini. Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat pagi Zahira. Ya, sehat ke Zahira di situ? Mudah-mudahan ya, sehat. Okey. Uh, yang lain belum masuk lagi ya? Pagi sangat yang kita start pagi ni. Cik pagi sangat. Dah pukul 10 dah. Tak bangun lagi ke macam mana? Masya Allah. Okey, uh, saya tak nak lama-lama sebab saya kira perbincangan pada pagi ini saya takut drag ya sebab kita ada beberapa perkara yang ingin kita bincangkan dan saya ingin habiskan selesaikan perbincangan yang terdapat di bab kita yang pertama berkenaan biografi Umar bin Al khattab radhiyallahu an. Jadi uh, siapa ingat kita nak sambung di muka surat yang ke berapa? Hmm siapa tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First time join live Saza. Ya, yeah, silakan. Boleh je. Nak berapa time pun boleh. Tak ada masalah. Okay, selamat datang uh, Kak Harma. Mudah-mudahan dapat join juga eh live live yang lain di Masjid Kasim. Mudah-mudahan ya. Yeah. Assalamualaikum. Uh, ya. Yeah. Oh, ni semua baru masuk ni semua. <laughs> okay. Tak apa. Baik. Muka surat 229 kisah terbunuhnya Omar. Baik Kak Azza. Masya Allah. Ini maknanya betul. Betul je ikuti kuliah saya setiap kuliah tepat untuk pak yang suratnya yang ke berapa. Okey, uh, so kita lihat pada a uh, Jaya. Ya? Saza dah ke mana dah? Bentar, bentar. Mana slide Saza? Hmm, okey. Kita berada di muka surat 229. Kita akan bincangkan tentang kisah pembunuhan Umar bin Al-Khattab dan kewafatannya. Ha, jadi kita nak selesaikannya berkenaan dengan biografi uh, Umar bin Al-Khattab pada pagi ini. Uh, namun bukan selesai lagi perbincangannya sebab kita belum masuk kepada perbincangan Uh, bagaimana pemerintahannya yang dijalankan oleh uh, Umar bin Al-Khattab eh, ya, pada masa dia memerintah waktu itu dan kebiasaannya untuk penyusunan kitab yang kita jadikan rujukan ya, pada pagi ini dia akan jelaskan daripada A sampai Z ya, bagaimana biografi seseorang khalifah itu sejak kelahirannya hinggalah kepada kewafatannya. Ha, jadi di situ kita dapati kita sebenarnya belum selesai bincang tentang Umar cuma biografinya sahaja. Okey. Baik, saya harap semuanya sudah bersedia untuk kita mulakan pengajian pada pagi ini. Sila ya muslimah semuanya lihat di muka surat 229 kita akan mulakan perbincangan dari halaman tersebut. Baik, ada satu perenggan yang di mulakan di situ dengan satu uh, ringkasan yang diberikan kepada kita. Apa dia? Uh, jelasan kepada kita begini. Hmm, ringkasnya dia kata ketika Umar selesai melaksanakan ibadah haji pada tahun 23 Hijrah. Makna kisah berlakunya pembunuhan tersebut ataupun insiden ini adalah setelah dia pulang dari menunaikan haji. Dan pada masa itu uh, di ceritakan kepada kita dalam kitab ini bahawa Umar dia sempat berdoa kepada Allah di sebuah tempat bernama Al-Abtah. Ya, sebuah tempat bernama Al-Abtah. Dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala di situ. Uh, yang mana di tempat ini dia mengadu kepada Allah tentang usianya. Okay, dia mengadu kepada Allah tentang usianya yang telah senja. Maknanya dia dah tua lah ya pada masa itu. Jadi dia minta kepada Allah subhanahu SWT dengan kekuatannya yang telah melemah sementara rakyatnya tersebar luas. Kerana kalau kita, nantilah ya bila kita bincangkan pada tahun 23 Hijrah pada masa itu wilayah um, kerajaan Islam Madinah sudah begitu tersebar luas berikutan beberapa siri peperangan yang telah dihantar ataupun yang telah dilakukan oleh Umar bin Al-Khattab pada masa itu. Jadi Umar ni dia fikir kan dia ni dah tua, eh, dah tua kemudian uh, dia dah lemah, eh, dia tidak ada kekuatan lagi sebagaimana dululah masa mula-mula dia memerintah. Sementara rakyatnya pun dah ramai dan dia takut tidak dapat menjalankan tugasnya dengan sempurna. Ha, ni Masya Tabarakallah eh, para sahabat begitu keadaannya. Dia eh, tak macam kita, oh kita selagi kita hidup, kita nak duduk kat tempat kita kan. <laughs> macam gitulah, selagi kita hidup, oh kita nak juga jawatan tu. Begitu keadaannya. Namun Masya Tabarakallah, ini Umar bin Al-Khattab. Dia lihat keadaan diri dia, walaupun mungkinlah kita kata masih sihat, cuma sudah tua. Keadaan ha, mungkin tak sebagaimana dulu, ha, bagi dia terbaiklah kan. Kalau sekiranya, ha, jawatan ni dapat dilepaskan Allah Subhanahu Wa Taala tentukan yang terbaik eh, untuk kehidupan dia dan yang paling penting ialah kebimbangan dia. Kebimbangan dia yang mana dia tak mampu untuk memimpin rakyatnya sebagaimana dulu dia muda-muda ha, gitu keadaannya. Okey, baik. Seterusnya dia berdoa kepada Allah. Jadi di sini dia berdoa kepada Allah apa doanya agar Allah mewafatkannya. Ha, diminta begitu. Dan berdoa agar Allah memberikan syahadah. Syahadah ni maksudnya mati syahid kepada dia. Serta dimakamkan di Kota Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Madinah. Dan uh, Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim ada memuatkan ungkapan doa yang diucapkan oleh Umar bin Al-Khattab ketika dia berdoa kepada Allah Azza wa Jal tentang permintaannya tersebut. Ha, jadi apa doanya dalam kitab kita ada ya Muslimah sila rujuk di muka surat 230 di situ Umar pernah berkata Allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik wa wafatan bi baladi rasulika Uh, ini antara bentuk ungkapan doa lah yang diriwayatkan eh, di kalangan uh, ulama hadis. Uh, namun uh, saya juga ada ungkapan doa yang lain yang sedikitlah berbeza. Ya di situ kita dapati uh, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari. Um, Omar eh, berdoa. Allahumma rizukni syahadatan fi sabilik. Allahumma rizukni syahadatan fi sabilik. Waj'al mauti fi baladi rasulika. Jadi uh, berbeza sedikit lah, ya dengan apa yang ada dalam kitab kita kan uh, jika dalam kitab kita di belakangnya tu depan lah, depan dan belakang ada sedikit perbezaan lah kalau dalam kita Allahumma inni as'aluka dislike ustazah Allahumma rezuqni ya yeah? lalu dalam uh, buku kita wawafatan bi baladi tapi di sini waja'al mauti fi baladi rasulik Kedua-duanya maksudnya sama yang muslimah jangan risau mana satu sahih mana satu tak sahih. Nanti kan jadi pertikaian pula. Mana satu sahih yang dekat kitab ni yang dekat slide dia. Ha, oh, macam gitu kan. Kita dok tanya pula. Mana satu yang sahih ni? dua-dua ah, boleh sahaja. Okey, dua-dua boleh sahaja. tak menjadi masalah. kita nak baca yang mana satu. Ataupun kita nak pegang yang mana satu dalilnya. Nak yang dalam kitab boleh? Nak yang di slide saya juga boleh kedua-duanya adalah lafaz yang sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga Imam Al Bukhari di dalam kitab sahih kedua-duanya. Okey, jadi Umar radhiyallahu anhi dia berdoa kan dengan doa ini. Ah uh, sebagaimana yang diceritakan dalam kitab kita menyatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengabulkan permintaan Umar bin Al Khattab itu. Dia doa tadi kan supaya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada dia dengan mati syahid di jalan Allah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala matikan dia, takdirkan kematiannya di negeri Rasulmu, maksudnya di Madinah. Dia nak begitu keadaannya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan doanya apabila berlaku sebuah kisah yang kita sebut sebagai Uh, kisah yang menjadi penyebab kepada kewafatan beliau. Disebutkan ya dalam kitab kita, ia adalah satu perkara yang kadang-kadang uh, sukar eh, untuk kita terima. Hal-hal berkaitan kematian ni muslimah bukan perkara yang mudah untuk diterima oleh orang ramai. Ya, namun Allah Subhanahu Wa Taala memberikan eh, satu keadaan yang begitu maha lembut, maha indah uh, pada keadaan-keadaan yang sukar. Maknanya Allah permudahkan. Itu maksud ungkapan kata teks ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan walaupun keadaan itu kita lihat nampak macam sukar. Namun setiap yang berlaku setelah itu Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan untuk Umar radhiyallahu anhu. Jadi di sini kita lihat ya pada waktu itu apa yang berlaku beliau, uh, ditikam oleh Abu Lu lu ah. okay, beliau ditikam oleh seorang lelaki bernama Abu Luqluah. Jadi beliau ditikam oleh seorang lelaki bernama Abu Luqluah. Bila kejadian itu berlaku? Pada waktu solat subuh tepatnya sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita pada hari Rabu 25 Zulhijjah. 23 Hijrah. Okey, pada hari Rabu 25 Zulhijjah 23 Hijrah. Pada waktu solat subuh. Pada waktu itu, beliau iaitu Umar bin Al-Khattab ditikam oleh seorang lelaki yang bernama Abu Lu'lu'a Fayrus. Dia merupakan seorang yang beragama Majusi dan merupakan penduduk Rom. Tetapi ya, dia penduduk asal daripada Rom lah tetapi dia duduk di Madinah pada masa itu menjadi budak-budak uh, ni maksudnya pekerja ataupun yang menjalankan tugas-tugas ya. uh, oleh di bawah, di bawah arahan Al-Mughirah Ibn Syu'bah tapi apa yang dia lakukan ni bukan Al-Mughirah Ibn Syu'bah suruh dia buat bukan begitu ia adalah atas apa yang dia hendak lah. Ya Abu Lu'lu'ah ni yang bunuh Umar. Jadi kalau kita rujuk ya muslimah dalam kitab kita dia ceritakan kepada kita dengan jelas ya eh, apa yang berlaku pada masa itu. <coughs> dia katakan bahawa Abu Lu'lu'a seorang yang aslinya beragama Majusi uh, dan tinggal di Romawi iaitu Rom ketika Umar solat di mihrab pada waktu solat subuh hari Rabu 25 25 Zulhijjah, 23 Hijrah. Yang mana dia tikam Omar dengan belati Iaitu dengan uh, satu bentuk pisau yang ada dua mata Okey, ada dua mata Jadi ni, tak syak ya Kalau satu je kita bayangkan ya Kalau kena satu saja, kena tikam dengan pisau yang satu saja Sudah boleh bawa maut, ini apatah lagi Jika ia dua Kan, uh, ada dua mata Dan pada masa itu Ketika eh dia menikam, yang ceritakan pada kita, tikaman uh, itu ada tiga, tiga tikaman dan ada yang mengatakan enam tikaman. Uh, jadi ada kata tiga, ada kata enam So itu pendapat-pendapat lah di kalangan sejarawan Muslim Berkenaan dengan berapa tikaman yang terdapat ya Di tubuh Omar bin Al-Khattab ketika ditikam dengan belati Ataupun dengan pisau yang bermata dua itu Oleh uh, Abu Lu'afairus lu pada masa tersebut Jadi ada kata tiga, ada kata enam ya, Tikaman yang terdapat di uh, badan Omar bin Al-Khattab Jadi uh, pada masa itu ya kita dapati bila berlaku keadaan tersebut yang yang ada tiga tikaman ad, ataupun enam tikaman dikatakan bahawa satu di bawah pusatnya hingga terputus urat-urat dalam perut beliau ya satu antara tiga ataupun enam tu kan satu terkena di bawah pusat omar sehingga menyebabkan terputus urat-urat dalam perut beliau. Ya. Dan akhirnya Umar jatuh tersungkur dan pada masa itu dia menyuruh Abdurrahman Ibn Auf agar menggantikannya menjadi imam solat. Hmm. Jadi begitu eh keadaannya. Umar masih lagi uh, mintalah solat subuh pada masa tersebut dilaksanakan laksanakan secara solat berjemaah dan minta Abdul Rahman ibn Auf menggantikan beliau untuk menjadi imam pada masa itu. Kemudian orang itu iaitu si Abu Lu'lu'ah ni kan tadi ya, dia lari bila dia dah tikam Omar dalam kes ini, bila dia dah tikam Omar dia lari, dia lari ke belakang tapi dia bukan setakat lari tau Abu Lu'lu'ah ni. Bila dia lari tu dalam keadaan yang mana dia tikam orang ramai yang ada dekat depan dia. Siapa-siapa yang ada yang dia nampak dia tikam. Okey, siapa-siapa yang dia nampak pada masa itu dia tikam. Jadi disebutkan dalam kitab kita dalam peristiwa itu seramai 13 orang yang terluka dan 6 orang dari mereka terbunuh. Okey, 6 orang dari mereka terbunuh dia sempat lari, sempat uh, menikam eh, 13 orang yang ada di sekitar itu. Enam dari mereka yang dia tikam pada masa tersebut telah mati kerana tikamannya. Namun dia berjaya ditangkap. Ha, okay. Abu Lu'ah lu ni dia berjaya ditangkap oleh orang ramai. Bagaimana caranya? Baik, di dalam kitab kita jelaskan ketika dia lari itu kan uh, Abdul Abdullah ibn Auf ya, dia sempat melemparkan burnus. Burnus tu maksudnya satu pakaian yang panjang yang ada penutup kepala. Uh, jadi pentahkik dalam kitab ini dia jelaskan apa maksud burnus tu. Sebab tu kita lihat ya ada uh, dalam bracket tu dijelaskan kepada kita uh, keadaan lah keadaan pada masa itu yang menyatakan bahawa Abdul Rahman, Abdul, maafkan Abdullah ya, bukan Abdul Rahman. Abdullah ibn Auf sempat menangkapnya dengan melimparkan burnus uh, untuk menjeratnya. Dan bila dia tertangkap tadi kan ketika dah dilemparkan dengan baju panjang tadi, apa yang dia buat? Dia bunuh diri dia. Hmm, dia mengakhirkan nyawanya sendiri. Uh, walaupun berjaya ditangkap tapi dia telah bunuh dirinya. Baik dan uh, pada masa itu ya eh, dia ceritakan kepada kita Umar segera dibawa ke rumahnya uh, sementara darah mengalir deras dari luka-lukanya dan hal itu terjadi sebelum matahari terbit uh, jadi di, disebutkan bahawa Umar dia berkali-kali jatuh pingsan ya eh, pada uh, keadaan yang sedemikian dan uh, orang ramai masih lagi mengingatkannya tentang solat dan sebagainya uh, namun eh, pada masa itu Uh, Umar bin al khattab sempat dia ya, bertanya kepada orang ramai siapakah pelaku uh, siapakah pelaku yang yang uh, me menikam jelah ya, pada masa itu. Jadi mereka pun jawab. Uh, mereka kata apa kepada Umar? Abu Lu'luah, budak Al-Mughirah bin Syukbah. Jadi Umar tanya siapa yang tikam aku? Mereka kata Abu Lu'luah, budak Al-Mughirah bin Syukbah. Maknanya yang bekerja lah dengan uh, Murirah bin Sukbah itu. Jadi Umar pun di sini Umar memanjatkan rasa syukurnya. Apa kata Umar ya di dalam uh, ungkapan dia ni kan. Kalau kita lihat di muka surat 231 ya Muslimah di perenggan yang ke yang pertama ya eh, di perenggan yang pertama di bawah sekali dalam perenggan yang pertama itu disebutkan tentang ungkapan kata uh, ataupun lafaz yang diucapkan oleh Omar bin Al-Khattab pada masa itu, dia kata apa? Alhamdulillah atau dengan saya terjemah lain, segala puji bagi Allah yang tidak menentukan kematian aku di tangan seorang yang menyeru kepada iman. Atau dengan kata lain, Alhamdulillah yang tikam aku ni bukan orang yang beriman kepada Allah. A, itu maksud dia. A, bukan bukan orang Islam lah yang eh. dia kata gitu. Dan orang yang tikam aku ni ialah orang yang tidak pernah sujud kepada Allah sekalipun. Dia rasa lega ya kerana yang si pelaku ni bukan orang yang menyembah Allah, bukan orang yang beriman kepada Allah. Aa, mungkin kalaulah yang melakukan tu orang muslim eh dia rasa dakwah tu tak sampailah. Kan? Didikan ataupun tarbiyah dia selama ini sebagai seorang khalifah mungkin pada masa itu bagi dia gagal. Namun di sini bila dia dengar yang membunuh dia adalah bukan muslim eh pada masa itu, dia rasa syukur kepada Allah. Lalu dia kata apa? Semoga Allah memberikan keburukan kepadanya sedangkan kami telah memperlakukannya dengan baik. Jadi kita lihat begini, walaupun pada masa uh, pemerintahan Umar bin Al-Khattab ada ramai non-muslim eh pada masa itu. Ada ramai non-muslim, antaranya Abu Luluah ini. Kita dapatkan dia seorang majusi yang berasal daripada Rom Namun uh, masyarakat Islam Hatta Omar bin Al-Khattab eh, pada masa itu sebagai pemerintah di Madinah Tidak memperlakukan non-Muslim pada masa itu dengan keadaan yang uh, Diperlekehkan, dihinakan Bahkan mereka ni menghormati Kepakaran yang ada pada mereka yang bukan Islam pada masa itu jadi Umar ni ada ada ceritakanlah apa sebenarnya yang berlaku antara dia dengan Abu Lu'lu'a ah untuk menunjukkan bagaimana mereka ni sebagai seorang muslim memperlakukan Abu Lu'lu'a ah yang pada masa yang yang mana ketika dia hidup tu kan bukan seorang yang menyembah Allah. Jadi diceritakan dalam kitab kita ya ada saya tak letakkan di slide kita muslimah sebab saya nak baca apa yang ada dalam kitab. Jadi kita lihat pada masa itu bila Uh, Abu Lu'lu'ah ini dia bekerja dengan Al-Mughirah dan Al-Mughirah bayar Abu Lu'lu'ah satu hari dua dirham asalnya gaji dia ya asalnya gaji dia satu hari dua dirham kemudian uh, dia minta jadi Al-Mughirah dia minta kepada Umar uh, supaya bayar ya gaji siapa tadi Abu Lu'lu'ah dengan bayaran yang lebih Maknanya minta ditambah gaji. Al uh, siapa? Abu Lu'lu'ah. Banyak nama dah. Saya, saya jadi confused. Abu Lu'lu'ah tu kan. Okay? Supaya dibayar lebih gajinya. Ditambahlah kerana satu sebab lah diberikan sebab Al-Murirah cerita yang baik-baik lah tentang Abu Lu'lu'ah ni apa kepakaran dia kalau kita lihat dalam kitab kita menjelaskan bahawa Uh, lelaki ini iaitu Abu Lulu'a bila Al-Murirah minta supaya dinaikkan gaji dia dia kata memiliki banyak keahlian iaitu kemahiran dan dia ada banyak profession lah iaitu kemahirannya antaranya sebagai tukang kayu. Ha, uh, sebagai tukang kayu. Jadi uh, sebagai tukang kayu eh, pada masa itu di, diceritakan kepada uh, Omar bin Al-Khattab dia boleh memahat dan Bukan kayu saja, tapi uh, besi. Maka Umar bila dengar apa yang Al mughirah sebutkan itu tadi, Umar pun menaikkan gajinya menjadi seratus dirham satu bulan. Okay, kalau tadi awalnya kita kata dua dirham satu hari, dua uh, dirham satu hari, okey? Mana tadi? Dua dirham satu hari. Jadi Umar dia naikkan seratus dirham sebulan untuk gaji. Abu Lu'lu'ah tadi. Ini satu perlakuan baik yang Umar berikan kepada Abu Lu'lu'ah. Jadi Umar uh, kata kepada Abu Lu'lu'ah, berlaku ya dialog antara Abu Lu'lu'ah dan Umar pada masa itu. Uh, Umar kata kepada dia, kami dengar kamu uh, mampu membuat penumbuk gandum yang berputar di udara. Uh, dia sebut itu kincir lah. Abu Lu'lu'ah jawab demi Allah. Aku akan memberitahukan kepadamu tentang penumbuk gandum yang akan menjadi pembicaraan manusia di timur dan barat. Jadi Abu Luluah ni dia janji dengan Umar, ah, yes, kita aku akan buat satu penumbuk gandum yang mana dia akan jadi famous manusia yang duduk di timur dan barat akan membicarakan tentang penumbuk gandum itu. Okey, jadi Uh, kita dapati ya percakapan itu yang berlaku antara Umar dan juga Abu Lulu'a terjadi pada hari Selasa di malam harinya. Maknanya semalam tu semalamnya sebelum esok dia bunuh Umar, dia dia cakap gitu dengan Umar. Maknanya Umar baru berbual dengan dia, baru naikkan ya gaji dia. Uh, itulah keadaannya. Esok waktu subuh tu dia tikam Umar. Jadi Umar kata sedang sebab tu tadi Umar kata sedangkan kami telah memperlakukannya dengan baik. Kita layan dia dengan baik. Kita berikan yang sepatutnya mengikut kepada kemahiran dia, kelayakan dia. Tapi begitulah ya takdir Allah Azza wa Kita tak mampu uh, untuk menebak apa yang ada dalam hati orang lain. Kan? Muslimah betul tak? Kita tak tahu. Apa yang ada dalam hati orang yang kita buat baik, apa yang ada dalam diri dia, apa yang dia fikirkan, Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahui. Ha, tak sangka. Ha, gitulah maksud Omar tu tak sangka. Ya, kita dah buat baik dengan dia begitu pula keadaannya. Tapi tak mengapalah. Itu satu pengajarannya untuk diri kita. Agar kadang-kadang hidup ni aa, ada perkara yang di luar jangkaan kita yang kita tak sangka lah sebagaimana yang diluahkan oleh Umar bin Khattab eh, pada masa itu. Baik, jadi uh, kita dapati ya di sini di perenggan yang berikutnya Umar pernah berwasiat eh, agar penggantinya yang menjadi khalifah dimusyawarahkan oleh enam orang yang Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam wafat eh, dalam keadaan reda kepada mereka. Jadi Ali sebelum itu Ali pun adalah menyebut, maaf siapa Umar eh, Umar ada menyebutkan nama-nama yang boleh menjadi penggantinya sebagai khalifah iaitu antaranya di sini ya Osman, Ali, Talha, Az-Zubair, Al Abdul Rahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya dan dia tidak menyebutkan nama Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn uh, ibn Nufail Al-Adawi uh, kerana Sa'id ini berasal dari kabilah Umar jadi takutlah kalau terpilih dia Orang akan kata oh ni sebab family terpilih uh, jadi Umar ni taklah sebut nama Sa'in itu tadi. Dan uh, Umar mewasiatkan kepada siapa yang akan menggantikannya untuk berbuat baik terhadap uh, kepada seluruh manusia eh, dengan pelbagai macam tingkatan mereka. Jadi adalah banyak wasiat-wasiat eh, yang Umar radhiyallahu an berikan kepada yang bakal menggantikan dia sebagai khalifah. Dan kita lihat ya uh, seterusnya Umar radhiyallahu anhu pun eh, diceritakan bahawa dia wafat 3 hari setelah peristiwa itu uh, pada usia 63 tahun tentang usia Umar ini dipertikaikan lah, maksudnya di, menjadi khilaf eh, di kalangan para ulama ada yang mengatakan 55 tahun, ada yang mengatakan 57 tahun tentang usia Umar ketika wafat ya muslimah boleh sila rujuk perbincangannya di muka surat 237 sebab Saza takkan masuklah kepada perbincangan itu tapi Zaza harap kita dapat baca ya nanti baca sendiri dan Zaza cuma sebutkan poin-poin pentingnya di sini maksudnya ialah dalam perbincangan tersebut menyatakan kepada kita tentang usia kewafatan 10 Al-Khattab itu dipertikaikanlah maknanya ada khilaf ada kata Umar meninggal dunia pada usia 55 ada kata 57 namun yang masyhurnya menyebutkan 63 tahun eh, sebab itu saya letakkan letakkannya usia di sini 63 tahun kerana kita mengambil pendapat yang lebih masyhur pendapat yang lebih popular baik jadi uh, kita lihat uh, di situ uh, bila uh, Umar radhiyallahu eh, anhu dia uh, wafat tiga hari setelah peristiwa tersebut. Jadi harinya maknanya dia mampu bertahan ya pada masa itu dalam uh, keadaan selama tiga hari. Walaupun kita dapati lukanya parah juga, uh, agak parah juga, tapi masih lagi boleh bertahan. Mungkin kalau kita ya, kita rasa Ustazah uh, Uh, kalau kena dekat saya, saya tak tahulah boleh tak bertahan selama tiga hari. Namun Umar bin Al-Khattab, kita dapati uh, dia bertahan selama tiga hari maknanya Allah subhanahu wa ta'ala memanjangkan usianya uh, hinggalah tiga hari itu kan. Jadi ketika masa dia meninggal dunia, dia ceritakan dalam kitab kita ini bahawa Umar dimakamkan, ya dikebumikan pada hari Ahad di uh, awal Muharram 24 Hijrah. Maknanya kejadian ini terjadi di akhir-akhir tahun 23 Hijrah. Ya jadi masa dikebumikan itu ialah pada hari Ahad uh, di awal Muharram pada awal Muharram 24 Hijrah yang mana dikebumikan di uh, kamar Nabi di samping Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yang mana pada masa itu Setelah ini mendapat keizinan dari Aisyah radhiyallahu anha, jadi Omar ni dia ada hantar orang untuk pergi berjumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha sebelum dia wafat tu untuk minta izin kepada Aisyah boleh tak sekiranya jika dia meninggal dunia nanti jenazahnya dimakamkan di samping dua sahabatnya yang dia cintai iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar radhiyallahu an. jadi pada masa itu Aisyah pun izinkan. Kalau kita rujuk yang muslimah saya lompat sedikitlah pada uh, muka surat 235 eh. kalau cu cuba lihat muka surat 235 di situ eh, berlaku dialoglah yang mana Aisyah radhiyallahu anha RA mengizinkan uh, jasad Umar bin Al-Khattab di makamkan ya eh, di di kamar tersebut yang mana Umar ni ada hantar seseorang untuk beri salam kepada Aisyah uh, dia kata begini eh kepada Aisyah Umar menyampaikan salam uh, kepadanya uh, maknanya dia suruh cakap begitu kepada Aisyah dan jangan kau katakan salam dari Amirul Mukminin sebab sejak hari ini aku tidak lagi menjadi amirul mu'minin. Jadi dia minta kepada orang yang nak jumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha itu supaya jangan sebut yang dia adalah amirul mu'minin. sebab sejak dia dah terkena tikam tu kan dia dah bagi dia dia dah lepaskan jawatan dia eh, sebagai khalifah. Jadi jangan kata aku ni Amirul Mukminin di hadapan Aisyah radhiyallahu anha. Katakan kepadanya bahawa Umar bin Al-Khattab minta izin agar dapat dimakamkan di samping dua sahabatnya. Ha, dia kata gitu. Jadi maka Abdullah ibn Umar, ya Abdullah ibn Umar ni anak ya, kepada Umar bin khattab dia pergi jumpa dengan Aisyah sampaikan salam dari bapanya. Dia sampaikan salam daripada bapanya, menyatakan beritahu kepada Aisyah hasrat yang ada pada bapanya supaya uh, dapat ditunaikan. Jadi pada masa itu dia ceritakan kepada kita ketika Abdullah ya, Ibn Umar datang jumpa dengan Aisyah, Aisyah dalam keadaan yang menangis. Sedihlah ya apa yang berlaku terhadap Umar bin Al khattab Jadi Abdullah memberkata sebagaimana yang diminta oleh uh, Umar bin Al khattab kepada Aisyah radhiyallahu anha dan uh, Aisyah pun kata sebenarnya uh, dia kata begini lah ya. Sebenarnya aku ingin Agar tempat tersebut menjadi tempat ku kelap jika aku mati. Sebenarnya Aisyah kalau boleh dia nak jasadnya dimakamkan di tempat itu. Maknanya suami dia, ayah dia, diri dia. Kan? Begitu. Iaitu dua-dua lelaki yang dia cintai, yang dia sayang. Suami dan ayah. Tapi dia kata ginilah kepada Omar. Namun hari ini aku harus mengalah untuk Omar. Maknanya dia berikanlah, dia mengalah. Ya, dia berikan tempat yang dia sebenarnya inginkan kepada Umar bin Al-Khattab. Jadi apa yang diinginkan oleh Umar diperkenankan diizinkan oleh dan izinkan ni oleh Aisyah radhiyallahu anha pada masa itu dan akhirnya setelah Umar uh, bin Al-Khattab menghembuskan nafasnya yang terakhir dia pun dimakamkan di tempat sebagaimana yang dia inginkan iaitu di samping kedua-dua sahabatnya yang dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Abu Bakar radhiyallahu anh. So secara ringkasnya kita lihat di sini ya, um, Umar dia memerintah selama sepuluh tahun lima bulan 21 malam. satu malam. Di situ juga ada pendapat-pendapat yang lain ya Muslimah. Jika sekiranya ya, kita balik ya pada um, kesurat dua ratus tiga puluh dua. Ya, Sila lihat di muka surat 232 Di situ ya, kita dapati bahawa Ada pendapat-pendapat uh, yang dikemukakan uh, Di kalangan para sejarawan Muslim ya, Yang menyatakan tentang uh, Masa ataupun uh, waktu Yang tepatnya Omar bin Al-Khattab menjadi khalifah. Jadi kalau kita rujuk eh dalam kitab kita di sini ada kata sepuluh tahun lima bulan dua puluh satu malam ada kata sepuluh tahun enam bulan empat hari ya ada juga kata sepuluh tahun enam uh, bulan empat hari juga maknanya ada dua ya pendapat uh, di situ. Jadi uh, bagi ustazah tak mengapalah di situ hanya sekadar khilaf ya eh, di kalangan para sejarawan muslim menyatakan tentang tempoh masa pemerintahan Umar bin Al Khattab pada masa itu bagi saya yang penting ialah 10 tahun lama juga ya eh, pemerintahannya 10 tahun jika nak dibandingkan dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu Ha, lama keadaannya. Jadi dalam masa 10 tahun tu Masya Allah Tabarakallah. Ha, nanti kita akan bincangkan apakah yang telah dilakukan daripada sudut pembangunan, daripada sudut ekonomi, daripada sudut ketenteraan yang telah dilaksanakan oleh Umar bin Al-Khattab dalam masa 10 tahun pemerintahannya ada banyak perkara yang berlaku yang mana nanti insya-Allah dalam sesi-sesi perbincangan kita yang akan datang kita akan membincangkan secara tuntas setiap satu yang telah dilakukan oleh Umar bin Al-Khattab dalam masa 10 tahun. jadi kita dapati setelah Umar bin Al-Khattab wafat eh pada masa itu yang dilantik yang telah dipersetujui di kalangan masyarakat Islam untuk menggantikan Umar ialah Osman ibn Affan. Ya, Osman ibn Affan radhiyallahu an. Bagaimana cara pelantikannya semua insya-Allah lah nanti kita akan bincangkan pada masa a uh, kita bincangkan tentang khalifah yang ketiga lah Okay tentang Osman Ibn Affan uh, Jadi Syaza pun tak nak go through dengan lebih dalam lagi ya Tentang bagaimana Osman Ibn Affan dilantik dan sebagainya InsyaAllah lah ya kita akan Pergi kepada perbincangan-perbincangan yang uh, berikutnya nanti. Baik. Uh, seterusnya kita lihat dalam uh, kitab kita ini sebenarnya ada menceritakan secara terperinci tentang kewafatan ataupun tentang pembunuhan yang berlaku ke atas uh, Umar bin Al-Khattab pada masa itu. Jika kita lihat ya di uh, muka surat sekejap ya. Hmm, di muka surat 233, di satu poinnya yang mana menyebutkan riwayat Al-Bukhari tentang peristiwa terbunuhnya Umar. Jadi Imam Al-Bukhari ada memuatkan riwayat yang penuh, kisah penuh tentang bagaimana Umar radhiyallahu an dibunuh pada masa itu. Jadi kalau ya di kalangan muslimah ingin baca tentang kisah tersebut boleh ya uh, rujuk di muka surat 233 di perenggan yang kedua bermula di perenggan yang kedua daripada sebuah riwayat Amr ibn Ma, Amr Amr ibn Maimun yang mana berkata pada waktu solat subuh terbunuhnya Umar aku berdiri dekat sekali dengan Umar jadi dia ceritakan sebelum kes tu berlaku, sebelum peristiwa tu berlaku, eh, insiden tu berlaku, apa yang dia nampak. Jadi macam biasa, Umar kan dia jadi imam solat subuh, sebelum dia solat subuh, dia uh, dia cek dulu saf di kalangan kaum mukminin ni, uh, luruskan saf dan sebagainya. Kemudian uh, dia kata penghalang antara aku dan beliau hanyalah Abdullah ibn Abbas, maknanya yang dekat I yang dekat dengan Umar pada masa itu Abdullah Ibn Abbas yang begitu dekat sekali. Jadi kebiasaannya jika Umar dia berjalan di antara saf tu dia akan kata luruskan seluruskan saf. Jadi Umar sempat angkat takbir pada masa itu. Dia dia mulai bertakbir uh, pada solat subuh seperti itu, beliau kadangkala -kadang membaca surah Yusuf. Jadi ceritakan apakah surah yang biasanya dibaca oleh Omar. Jadi Omar ni biasanya kalau dalam solat subuh ni dia akan baca surah Yusuf atau surah An-Nahl ataupun surah lainnya pada rakaat yang pertama hingga seluruh jamaah hadir berkumpul. Namun dia kata ketika beliau bertakbir pada masa itu dia dengar Umar jerit. Umar ni menjerit. Yang mengatakan bahawa ada orang tikam dia. Uh, jadi dia pun nampaklah yang siapa yang tikam. di situlah diceritakan tentang bagaimana tikaman itu berlaku, siapa yang selain daripada Omar yang telah ditikam ya oleh ah uh, apa siapa namanya? Abu Lu'luah, Al Murirah, bos dia. Okay. Uh, Abu Lu'luah ni yang yang tikam tadilah. Abu Lu'luah yang tikam tu bagaimana Abu Lu'luah ditangkap dan seterusnya apa yang berlaku. Uh, so nanti boleh baca sendiri saya tak nak go through panjang-panjang lah ya sebab kisahnya sama juga yang apa yang telah tadi usaha saya jelaskan cuma di sini pendetilannya daripada sudut dialog dialog yang berlaku pada waktu itu apakah ucapan Omar secara panjang ataupun secara detailnya dijelaskan pada muka surat 233 hinggalah muka surat 237 jadi diceritakan secara detail apa yang berlaku ya pada waktu itu. Jadi saya harap semua muslimah yang ikuti kuliah kita pada pagi ini nanti dapat rujuk, dapat baca ya apa yang telah dimuatkan oleh Imam Ibn Kathir ya, dalam kitabnya. Baik. Uh, kita pergi kepada pengajaran. Uh, maknanya dah habis ya saya bincangkan tentang kewafatan Umar bin Al-Khattab dan kita akan masuk pengajaran untuk muslimah. Kita sebagai seorang Muslimah, apakah uh, perkara yang boleh kita pelajari ya dari kisah ini? Uh, yang boleh kita jadikan ia sebagai panduan dalam kehidupan kita sehari-hari sehinggalah kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Jadi ada tiga pengajaran yang ingin saya uh, tekankan ya pada pagi ini. Pengajaran yang pertama tentang mohon mati syahid. Tadi kan kita ada baca tentang uh, bagaimana Umar bin Al-Khattab dia mohon agar dia dimatikan dalam uh, keadaan yang mati syahid. Jadi persoalannya adakah kita boleh meminta untuk mati syahid? Di sini ada sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam ucapkan Nabi kata begini, Man sa'alallaha syahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazil asyuhada'i wa inmata mata 'ala firashi Apa maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda Siapa yang memohon mati syahid dengan bersungguh-sungguh maknanya dia minta dia doa kepada Allah supaya dia dimatikan dalam keadaan yang syahid Nabi kata tapi dalam keadaan yang bersungguh-sungguh ya betul-betul ikhlas minta kepada Allah orang itu Allah akan angkat dia sampai ke darjat para syuhada meskipun ataupun walaupun di situ dia meninggal dunia di atas katilnya walaupun Allah memang tak takdirkan dia meninggal dunia dalam keadaan yang syahid namun dia ada mohon pada Allah dia minta kepada Allah dengan sungguh-sungguh agar dia mati dalam keadaan yang syahid. Ha, maknanya boleh. Ia boleh untuk kita memohon mati syahid sebagaimana contoh yang ditunjukkan oleh Omar bin al-Khattab itu tadi. Dia minta kepada Allah Azza wa Jalla agar matikan dia dalam keadaan yang syahid. Agar Allah subhanahu wa ta'ala matikan dia juga di Madinah. Itu permintaan dia. Ha, maknanya bolehlah kita minta sedemikian. Uh, jadi walaupun uh, nabi kata uh, dalam keadaan yang kita minta itu tapi Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui bagaimana pengakhiran hidup kita ni muslimah ya uh, adakah Syahid ataupun tidak uh, kita ramai-ramai ni syahid bila pergi kuliah je muslimah <laughs> Ha, pergi kuliah tu Dia mula-mula dia tu semangat Dia berjuang pergi kuliah tu Akhir-akhirnya oh, hilang tiba-tiba Jadi syuhada dah Tiba-tiba Syahid dah mana Orang-orang yang pergi kuliah ni Tengah-tengah jalan Tiba-tiba eh dah tak ada dah Dah hilang seterusnya Syahid tak tahu pergi ke mana Tapi kalau boleh lah ya Kita ni Tadi tu saya gurau saja Muslimah Jangan ambil hati ya Mungkin ada komitmen yang lain lah Cuma kita lihat begini tak menjadi salahnya ya jika kita sebagai seorang muslimah kita ingin minta kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala mematikan kita dalam keadaan yang syahid tapi permintaannya dengan syarat bersungguh-sungguh bi sidqin nabi kata dengan keadaan yang bersungguh-sungguh dan keadaan yang niatnya kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan kalaupun ya ini nabi kata ya bukan Saza kata Kalau uh, kalaupun kita ni Allah memang tak takdirkan dalam keadaan yang mati syahid kita mati dalam keadaan yang lain-lain lah. Usnullah Khatimah lah kata ya, mudah-mudahan mati, meninggal dunia di atas katil ke, uh, meninggal dunia uh, dalam keadaan yang uh, sakit ke apa-apa kan, sakit-sakit lain lah. Mudah-mudahan dapatlah pahalanya. Dan ada ganjarannya juga di situ. Allah angkat orang itu. ya Pada darjat, pada kedudukan para syuhadat. MasyaAllah Allah, tabarakallah. Uh, saya kira ramai ya, yang yang jarang, mungkin ramai yang jarang jumpa hadis ini uh, sebab itu penting untuk kita kongsikan ya, bertepatanlah dengan apa yang didoakan oleh Umar bin Al-Khattab itu tadi. Baik Muslimah, pengajaran kita yang kedua pada pagi ini ya kita lihat begini. Uh, beramal hingga hujung nyawa. Ha, ini juga penting. Bagaimana kita sebagai seorang Muslimah perlu sentiasa meletakkan diri kita dalam keadaan beramal soleh sehingga kita uh, berada dalam keadaan yang mati dalam keadaan yang itu sebagaimana Umar bin Al-Khattab dia meninggal dunia dalam keadaan yang dia menjadi imam ya untuk solat subuh yang nak mengimamkan solat jemaahnya itu kita panggil sebagai amal salehnya yang dia lakukan. Nabi SAW ada pesan kepada kita. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dengan status hadis yang sah. Nabi sallallahu ya, alaihi wasallam pada masa itu ada beritahu idza aradallahu bi abdin khairan istamalahu. Nabi kata sendiri Nabi kata Apabila Allah menghendaki kebaikan bagi seseorang hamba maka dia akan menggunakannya. Ha, dia akan menggunakannya. Namun apakah yang maksudkan dengan Allah akan menggunakannya? Itulah yang dipertanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bila kita lihat kepada lafaz hadis ini ada di kalangan mereka faqila mereka pun kata kaifa yastamiluhu ya rasulullah. Maksudnya ada, ada yang bertanya kepada Nabi Bagaimanakah Allah menggunakan menggunakannya Wahai Rasulullah Yang mana Allah nak matikan kita uh, Dalam, uh, maaf Allah uh, Nak menghendaki kebaikan pada diri kita Lalu Allah menggunakan kebaikan itu Bagaimana keadaannya Nabi SAW jelaskan kepada para sahabat Qala yuwaffiquhu li amalin salihin Qabla al mauti Baginda menjawab, dia akan, dia ni maksudnya Allah ya, Allah akan memberinya taufik, taufik ni maksudnya Allah berikan kepada dia petunjuk untuk dia beramal salih sebelum dijemput kematian. Qabla sebelum dia meninggal dunia. Ini kebaikan yang Allah inginkan kepada seorang hamba. Namun, kita ni ya muslimah kita jangan jadi uh, seseorang yang hanya meminta tau. Mungkin kita baca kan tadi pengajaran yang pertama uh, kita boleh minta untuk mati syahid. Kita boleh uh, minta untuk Allah matikan kita dalam keadaan yang mana kita tutup kehidupan kita ni dengan amal salih Kita nak kebaikan. Tapi jangan lupa dalam keadaan kita meminta, ya dalam keadaan kita meminta, kita perlu berusaha. Itu yang tadi Ustazah kata kita perlu berusaha untuk sentiasa menempatkan diri kita dalam keadaan beramal salih. Kita ni tidak pernah tahu bila Allah subhanahu wa ta'ala akan menjemput kita. Maksudnya bila Allah akan mematikan kita, kita tak pernah tahu. Namun yang pasti dalam hidup ini Bagaimana usaha kita untuk berada dalam keadaan yang baik setiap masa? Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita 24 jam dalam sehari. Apa yang kita buat dalam masa 24 jam ini? Ya, apa kita buat dalam masa 24 jam? Apa kebaikan yang kita lakukan? Kebaikan dalam beberapa keadaan, ia memerlukan perancangan. Kita boleh plan apa yang kita nak buat. Ya kita boleh rancang kebaikan-kebaikan yang kita nak lakukan. Daripada kita celik mata pagi-pagi kan, kita uh, Allah berikan nyawa tu kan pagi tu. Apa kita plan bila kita bangun buka mata kita? Kita nak terus check Instagram kita? <laughs> Macam mana keadaannya? Yalah kan orang pagi-pagi bangun kan terus cek Instagram Wah siapalah follow aku siapa like Siapalah like eh, aku punya gambar ni kan Adakah begitu keadaannya? Saya nak jadikan eh, pengajaran yang kedua ini sebagai salah satu bentuk untuk kita sama-sama Muhasabahkan diri kita 24 hours dalam hidup kita Bermula kita bangun pagi tadi Apakah amal soleh pertama yang kita lakukan? 24 jam Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita dengan pelbagai macam sunnah untuk kita amalkan. Sunnah bangun tidur, sunnah itu sunnah ini maknanya dalam agama kita ini mengajarkan perkara-perkara yang saleh daripada awal kita bangun celik mata tu kan sampailah nanti kita nak tidur. 24 jam Amal soleh itu sentiasa dengan kita. Persoalannya sekarang bagaimana usaha kita untuk mengamalkan amal-amal salih yang terdapat dalam agama kita. Kita boleh mohonnya muslimah kepada Allah untuk matikan kita dalam keadaan yang syahid, untuk matikan kita dalam keadaan yang kita beramal salih. Tapi ia bukan hanya permintaan dan permohonan semata-mata. Ia juga Allah lihat pada usaha kita bagaimana ya yeah, uh, usaha kita ni bagaimana kita uh, adakah kita just minta sambil lewa sahaja ataupun betul-betul kita minta kepada Allah ni kan uh, sedangkan Nabi juga ada beritahu kepada kita Allah Subhanahu wa taala ya yeah, dengan mafhumnya Allah Subhanahu wa taala tidak menerima doa seseorang yang mana dia minta kepada Allah dia qalbin ghafilillahin dia minta kepada Allah dengan hati yang lalai, hati yang tak bersungguh-sungguh. Apa yang boleh kita maksudkan dengan hati yang lalai dan tidak bersungguh-sungguh? Maksudnya ia hanya sekadar permintaan, permohonan. Ia tidak disertai dengan usaha. Tidak disertai dengan usaha. Jadi kita perlulah berusaha. Apa yang kita nak buat? Seboleh mana kita tinggalkan perkara-perkara yang sia-sia. Min husni islamil mar'i tarku huma yani. Itu kata Nabi. Di antara baik ciri-cirinya seorang muslim apabila dia meninggalkan perkara yang tidak memberi manfaat dalam kehidupan dia. Jika kita tahu ada perkara perkara yang tak boleh memberikan manfaat dalam hidup kita sudahlah tinggalkan. Ya tinggalkan. Kalau kita banyak habiskan masa kita dengan hal-hal yang membuang waktu yang sia-sia. Ia akan bawa kita keluar daripada satu keadaan untuk beramal soleh. Lantaran kita terlampau sibuk dengan perkara-perkara yang tidak memberi manfaat yang terbaik ialah memperuntukkan masa kita agar sentiasa kita buat kebaikan-kebaikan amal-amal soleh. Moga-moga andailah ya Allah takdirkan waktu itu kita ditarik nyawanya ia berada dalam keadaan yang terbaik husnul khatimah. Pengakhiran yang baik. Baik, muslimah. Seterusnya, kita pergi kepada pengajaran kita yang ketiga. Ya? Pengajaran kita yang ketiga, menangisi kematian. Adakah dalam agama kita ini membenarkan untuk kita menangisi kematian seseorang? Saya tak baca tadi. Ada satu uh, bahagiannya, ada satu part uh, yang mana Hafsah radhiyallahu an yang merupakan anak kepada um, Umar bin Al-Khattab dan juga merupakan isteri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam datang melihat keadaan ayahnya dengan situasi yang begitu meruntun jiwa maknanya dia dah tak boleh nak tahan diri dia sehingga diceritakan dalam riwayat itu dia menangis dengar esakannya. Dia menangis terdengar esakannya. Kerana tak begitu tahat, tak begitu dia tak boleh nak kontrol situasi dia. Jadi uh, kita mungkin bertanya adakah kita sebagai seorang muslimah, ya, seorang muslim bila berlaku kematian ni nangis ni boleh ke tidak Ustazah? Sebab kadang-kadang ada orang tanya Ustazah juga. Ustazah so, kita kalau ada berlaku kematian kita ni boleh nangis ke tidak? Hmm. Ya orang tanya gitu. Jadi uh, bagaimana keadaannya? Saya nak datangkan sebuah kisah berkenaan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sendiri. Bagaimana keadaan Nabi ketika anak Nabi yang bernama Ibrahim Allah Subhanahu wa taala jemput maksudnya Allah Subhanahu wa taala wafatkan anaknya. Dan Ibrahim pada masa itu merupakan bayi yang masih kecil. Ya, anak lelaki yang Nabi miliki pada masa itu dengan Maria Al-Kibtiyah, isteri uh, hambanya lah. Jadi Nabi yang, yang hidup ya pada masa tersebut ialah semuanya anak-anak perempuan. Ini satu ni, bayi lelaki yang uh, dia, dia sayang lah. Eh, yang Allah SWT hidupkan. Namun tak lama, dia tak lama keadaannya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala jemput jua anak lelaki ini yang mana kematiannya mengundang tangis bukan hanya di mata Nabi tapi juga di hatinya. Kedua-dua keadaan tu memang dia tak mampu, Nabi tak mampu kawal. Sehingga para sahabat menceritakan keadaan Nabi zadama'at Aina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu keadaannya. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa itu diceritakan bahawa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila lihat anak uh, anaknya bayinya yang sudah meninggal dunia itu Nabi pegang, Nabi angkat, Nabi cium, mengalir air mata baginda sallallahu alaihi wasallam melihat bayinya yang sudah meninggal dunia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda di sini sebab ada di kalangan mereka yang bertanya, wahai Rasulullah kenapa engkau menangis? Ha, ada di kalangan mereka bertanya kepada Nabi, wahai Rasulullah kenapa engkau menangis? Nabi kata apa? Tadma'ul a'in wa yahzanul qalb wa la naqulu illa ma yarda rabbuna. Wallahi ya Ibrahim inna bika la mahzunun. Ha, Nabi kata apa? Air mata boleh mengalir. Hati kita ni boleh bersedih maknanya bila berlaku kematian ya kita boleh nangis kita boleh mengalirkan air mata sebab itu fitrahnya kita sebagai manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita ni manusia dengan air mata ialah untuk mengalirkannya ketika berlaku insiden peristiwa yang beruntun jiwa peristiwa yang menyakitkan ya, peristiwa yang kita tak mampu untuk tahan bahkan ada juga orang yang mengalirkan air mata ketika dia gembira bukan itu anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala nikmat yang Allah berikan kepada kita ini manusia dengan nikmat air mata untuk mengalirkan air mata apatah lagi dalam keadaan berlakunya kematian ya hafsah dia menangis tadi juga kita ada baca aisyah radhiyallahu anha juga dia menangis dengan apa yang berlaku terhadap umar bin al-khattab itu tadi maknanya tak menjadi kesalahan bahkan nabi juga mengingatkan kepada kita air mata kita ini boleh mengalir hati kita memang wajar untuk sedih namun ada perkara yang perlu kita jaga apakah ayat yang kita lantunkan ketika kita berada dalam keadaan yang menangis ketika kita berada dalam keadaan yang hati begitu sedih terhadap apa yang berlaku dalam hidup kita jadi apa kata nabi kita boleh ucapkan perkara-perkara yang lain contoh kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Doa-doa yang baik yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Qadarullah wa masyallah. Ya doa-doa yang baik yang kita boleh ucapkan. Yang mana perkataan-perkataan yang Allah redha yang tidak yang kita tak ucapkan perkataan-perkataan kenapa mati kenapa dia terbunuh kenapa jadi macam gini menyebabkan kita meraung terpekik itu yang dilarang dalam agama kita sebab itu nabi kata begini wallahi ya ibrahim demi allah wahai ibrahim inna bika la mahzunun kami sungguh sedih kerana pemergian sedih tetap sedih. Kita boleh mengalirkan air mata muslimah. Tapi kita kena ingat, jaga tutur kata kita, ucapan kita, ucapkan yang baik-baik, ucapkan doa-doa yang baik untuk diri kita, untuk jenazah, ya. Itulah perkara yang diajarkan dalam agama kita. Okey muslimah, itu saja perbincangan kita untuk pagi ini. Mudah-mudahan ya, perbincangannya dapat kita ambil Istifa dah ambil manfaat darinya uh, macam sayu pula saya rasa perbincangan pada pagi ini uh, dia lain macam sikit uh, dia punya vibes <laughs> dia punya keadaan tu uh, saya pun dalam keadaan yang menahan eh, jiwa dan perasaan eh. sikit lagi kalau tak tahan ni dia hujan cuaca pun mendung ya eh, di tempat saya ni yang eh, mudah-mudahan ya saya harap Uh, kita semua yang mengikuti kuliah ini dapat manfaat daripada apa yang kita bincangkan tentang uh, peristiwa terbunuhnya Omar radhiyallahu an yang membawa kepada kewafatannya apa doa yang dia lantunkannya masya-Allah kita belajar tentang kehidupan ini dari orang yang soleh Ya kita belajar hidup ini kita jadikan role model kita ambil pengajarannya bagaimana orang-orang soleh terutama di kalangan sahabat Nabi radhiyallahu anhu mereka menjalani kehidupan mereka sehingga akhir hayat mereka itu yang kita inginkan belajar kehidupan dari orang soleh mudah-mudahan kita juga menjadi orang-orang yang soleh dan soleha. Uh, Okeylah. <laughs> saya tak nak cakap banyak takut hujan. Uh, saya kira itu sahaja. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kesihatan kepada kita semua dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan peluang untuk kita bertemu pada minggu hadapan di tempat yang sama, di hari yang sama, di waktu yang sama juga. So, saya tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته